lama gak kena guys, besok guys. Besok guys, besok, besok. Besok. Besok tuh. Kena guys. Alalalalalala. Kacau lagi, kacau lagi, kacau lagi. Alamak. Alamak. Mas, alamak, lepas guys. Ya Allah, depan nih, sang lepas. Curut, yes. Orang curut guys. Jadilah menganyikan aku punya froggy daripada dulu fishing ni. Warna kuning, warna merah tadi dah spike, dah hanyi. Is, oh, is. Mana pula ada pergi masuk ni? Is, ya Allah. Lumak tajam juga ni guys. Punya ah yes ini yang besar ni oh ah ai lucu. Lucut pula tepi tu. Dia kentap lama je lah tu katnya. Wah, lembu banyak. Sambaran ikan guys. Mana tu? Oh, begitu je sambar. Okay, sampai kuat. Tak kena curut. Tarung curut. Oh, besar kena tu.
yes. Oh, diambil ke situ juga. Yes. Alhamdulillah, step pertama, guys. Oh, dia punya ambil. Ah. Ini aku pakai katak daripada loop fishing. Dalam pula dia makan. Mana ni? Ah. Ini aku pakai katak daripada loop fishing, guys. Ini arwah ni. Oh, baik juga, saiz baik ni, guys. Oh, ini saya sanggaran 600 juga ni. Oh, alhamdulillah, saya pertama adalah oleh-oleh untuk orang tua aku hari ni kat kampung. Oh, tepi tu je, guys. Sampai tepi tu, guys. Okey. Alhamdulillah. Hanyi dua katak ni. Katak ni baru aku pakai, guys. Sambung ni, guys. Tapi kalau aku lepak ni. Kalau lepak ni, guys. Bahaya dia kelepas hari benar ni. Guys, makan tak lekat, sampo tak betul. Alamak, sampo tak lekat, tak kena. Sawit ni bahaya ni. Tak nak makan balik ke? Yes, strike kedua. Oh, tadi dia sampah tu tak kena. Ah, strike kedua. Eh, bujuk, guys. Oh, alhamdulillah, strike bujuk. Ish. Strike bujuk, guys. Alhamdulillah, strike bujuk. Lama tak rindu mesin bujuk ni. Hai, alhamdulillah. Ambil gambar-gambar. Ambil gambar, ada gambar bujuk. Oh, sabar bujuk. Alhamdulillah. Okay, guys, bujuk di kampung sendiri. Setelah lebih setahun aku tak turun sini. Yes, alhamdulillah ada manis-manis ya. Okay, kita cari lagi. Kamu tak pakai strike, jos. Okay, guys, rasa setakat ni je lah video aku kali ni. Alhamdulillah ada strike manis juga tadi tu. Dua ekor, seekor arwan, seekor bujuk. Selebihnya arwan-arwan curu je lah, guys. Aku harap korang enjoy lah dengan video aku ni. Semoga kita diberi kesempatan lagi lah untuk bertemu lagi di next video akan datang. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, bye. Tak perlu panas, guys.